Hasil ujian calitan COVID-19 ke atas 24 pemancing termasuk seorang kontak rapat yang menggunakan perkhidmatan rumah bot di Tasik Kenyir disahkan negatif. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Digital Negeri Arifin Deraman berkata keputusan ujian pertama itu diterima pada Ahad sebelum kesemua mereka dikehendaki melakukan ujian salingan kedua. Bila negatif itu mereka dibenarkan pulang tapi kuarantin di rumah selama 10 hari. Dan ikut kaedahnya hari ke-8 dia orang akan swab test untuk kali yang kedua. Tambahnya, walaupun keputusan ujian carita itu negatif, namun proses sanitasi ke atas rumah bot berkenaan akan tetap dilaksanakan. Terdahulu, tular di media sosial mengenai sekumpulan 24 pemancing yang bercuti ke Tasik Kenyir pada Khamis terpaksa menjalani kuarantin sementara di sebuah rumah bot berikutan seorang daripada mereka disyaki positif COVID-19. Semua pemancing itu tinggal di Manir, telah dibenar pulang ke rumah masing-masing dan dipakaikan gelang kuarantin berwarna putih.